Cuba bayangkan, sebuah pasukan kecil sekitar 300 orang berdiri berhadapan dengan tentera lengkap bersenjata hampir 1000 jumlahnya. Itulah perasaan pasukan umat Islam ketika mereka berada di Badar. Mereka tidak keluar untuk berperang, namun peperangan tetap menanti di hadapan. Segalanya bermula selepas umat Islam berhijrah ke Madinah. Mereka meninggalkan Mekah bukan dengan harta, tetapi dengan luka dan kehilangan. Rumah yang dibina bertahun-tahun ditinggalkan begitu sahaja. Harta dirampas tanpa belas. Segala milik umat Islam diambil oleh Quraisy dan diniagakan seolah-olah ia hak mereka sejak dahulu. Di Madinah, umat Islam membina kehidupan dari kosong. Tanahnya kering. Kehidupannya serba kekurangan. Namun mereka bertahan, saling membantu dan mula bangkit perlahan-lahan. Sementara itu di Mekah, Quraisy terus menguasai laluan dagang. Kekayaan yang terkumpul digunakan bukan sekadar untuk berniaga, tetapi untuk menekan kebangkitan Islam dan memastikan pengaruh mereka terus terpelihara. Hijrah bukan penamat penderitaan. Ia hanyalah permulaan kepada ujian yang lebih besar. Dalam keadaan inilah, Rasulullah menerima khabar tentang sebuah kafilah dagang Quraisy. Ia bukan rombongan kecil. Kafilah ini membawa dagangan besar dari Syam menuju ke Mekah. Di dalamnya tersimpan kekayaan Quraisy termasuk harta umat Islam yang dirampas ketika hijrah. Bagi Quraisy, kafilah ini nadi kehidupan mereka. Perdagangan inilah yang mengukuhkan pengaruh, membiayai kekuatan dan mengekalkan kuasa mereka di tanah Arab. Rasulullah keluar dari Madinah bersama kira-kira 300 orang sahabat. Tujuan mereka jelas, bukan untuk berperang, tetapi untuk menghadang kafilah tersebut, menuntut kembali hak yang dirampas dan melemahkan tekanan ekonomi Quraisy. Langkah ini bukan sekadar soal harta. Ia adalah isyarat bahawa umat Islam tidak lagi tunduk dalam diam dan tanpa disedari oleh kedua-dua pihak Pergerakan kecil ini sedang membuka jalan kepada satu pertembungan yang akan mengubah sejarah. Kafilah itu dipimpin oleh Abu Sufyan, seorang pedagang Quraisy yang berpengalaman dan arif membaca pergerakan musuh. Apabila beliau menyedari pergerakan umat Islam, beliau tidak menunggu untuk berdepan. Laluan segera diubah. Kafilah dibawa menyusuri jalan pantai, bergerak lebih pantas dan mengelak kawasan badal. Tanpa pengetahuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafilah tersebut berjaya melepasi laluan itu dan meneruskan perjalanan ke Mekah dengan selamat. Namun sebelum tiba, Abu Sufyan telah menghantar utusan ke Mekah. Bukan sekadar untuk melapor, tetapi untuk membakar kemarahan. Khabar disampaikan bahawa kafilah Quraisy hampir diserang dan maruah mereka telah dicabar. Dan di saat kafilah terselamat, sebuah keputusan besar sedang menunggu di Mekah. Berita dari Abu Sufyan sampai ke Mekah bukan sebagai laporan biasa, tetapi sebagai cabaran terbuka. Bagi ketua-ketua Quraisy, ini bukan lagi soal dagangan. Ini soal maruah, soal kuasa. Walaupun kafilah telah selamat, kemarahan sudah terlanjur menyala. Quraisy tetap mengumpulkan pasukan perang dalam jumlah yang besar dan lengkap bersenjata. Hampir seribu orang keluar dari Mekah, bukan untuk mempertahankan kafilah, tetapi untuk menunjukkan kekuatan dan menghukum umat Islam yang dianggap telah melangkaui batas. Dan ketika tentera Quraisy mula bergerak, arah peristiwa tidak lagi boleh diundur. Ketika berita tentang tentera Quraisy sampai ke Badar, keadaan berubah sepenuhnya. Umat Islam tidak keluar untuk berperang. Namun kini mereka berdepan dengan kenyataan yang tidak boleh dielakkan. Berundur atau bertahan. Rasulullah bermesyuarat dengan para sahabat pandangan dikemukakan risiko disedari keputusan dibuat dengan penuh kesedaran untuk bertahan di badar bilangan mereka sekitar 300 orang sedangkan quraisy hampir 1000 secara zahir ini bukan pertembungan yang seimbang namun di saat itulah iman disiplin dan kepercayaan mula diuji pada tahap yang sebenar keputusan telah dibuat dan sejarah sedang menunggu Malam di badar terasa panjang dan sunyi. Tiada sorakan, tiada kegembiraan. Hanya bunyi angin padang pasir dan degupan hati yang menunggu takdir. Para sahabat berehat dengan senjata yang terbatas. Ada yang berkongsi seekor unta, ada yang hanya bersenjatakan pedang lama. Di bawah langit gelap badar, mereka sedar, esok bukan sekadar pertempuran, tetapi penentuan masa depan umat Islam. Dalam kesunyian malam itu, harapan diserahkan sepenuhnya kepada Allah dan Fajar akan membawa jawapannya. Apabila Fajar menyingsing di badar, dua pasukan berhadapan buat kali pertama. Di satu sisi, tentera Quraisy mara dengan penuh keyakinan. Bilangan mereka ramai, senjata mereka lengkap di sisi yang lain, umat Islam berdiri dalam barisan kecil, tersusun dan berdisiplin menunggu perintah untuk bertindak. Pertempuran pun bermula. Debu padang pasir berterbangan. Bunyi senjata bertembung. Tiada ruang untuk berundur. Tiada jalan untuk berpatah balik. Dan pada saat genting itu, Al-Quran merakam badal bukan sekadar sebagai pertempuran, tetapi sebagai peristiwa pertolongan Ilahi. Allah berfirman, Sesungguhnya aku bersama kamu maka teguhkanlah orang-orang yang beriman surah al-anfal ayat 12 Pertolongan ini bukan untuk menggantikan usaha manusia tetapi untuk menguatkan hati yang telah sampai ke titik paling rendah Ketenangan mula menyelubungi barisan kecil umat Islam sedangkan ketakutan perlahan-lahan meresap ke dalam hati musuh yang datang dengan penuh keyakinan di lembah badar, pertempuran ini bukan lagi soal jumlah tetapi soal siapa yang benar-benar teguh. Di tengah kekalutan medan badar, satu demi satu tokoh utama Quraisy mula tumbang. Antaranya ialah Abu Jahal, pemimpin paling lantang menentang Islam dan simbol keangkuhan Quraisy terhadap dakwah Rasulullah. Kejatuhannya bukan sekadar kematian seorang panglima. Ia meruntuhkan keyakinan, ia mematahkan semangat Pasukan yang datang dengan penuh keangkuhan mula hilang arah. Barisan mereka kucar-kacir. Keberanian bertukar menjadi ketakutan. Badar kini tidak lagi memihak kepada yang ramai, tetapi kepada yang teguh dan yakin. Dan di saat tokoh-tokoh Quraisy gugur, arah pertempuran berubah sepenuhnya. Apabila debu medan badar mula mendap, kemenangan berpihak kepada umat Islam. Bukan kerana bilangan, bukan kerana kelengkapan senjata, tetapi kerana keteguhan hati, disiplin dan kebergantungan penuh kepada Allah pada saat yang paling genting. Bada bukan sekadar kemenangan ketenteraan. Ia mengubah peta kuasa di tanah Arab. Quraisy mula sedar, umat Islam bukan lagi kelompok kecil yang boleh dipandang ringan atau ditekan sesuka hati. Dan bagi umat Islam sendiri, Bada menjadi bukti bahawa apabila usaha dan tawakal bersatu, pertolongan Allah pasti tiba. Di sebuah lembah bernama Bada, sejarah Islam berubah arah untuk selama-lamanya. Berminat dengan video begini? Nak tayang pada murid atau anak? Dapatkan koleksi video sejarah di cikgushare.my